se usa pudra, segura. ¿Cómo que ya me echó a Gandhi? Ah, porque es G. Uy. Boom. Boom. What the fuck? Es Manny G. Ninja Benish. Vaya, Didi. Aku nampak. Kakak Boksa. Drive, motherfucker. What the fuck? Contigo, let's kill. What the fuck? Don't set my mind with you. Nah, jujur, bini setahap. Pasal internet, aku tak lepas internet. Ambil, kau bayar. Mana boleh jangan-jangan? Aduh, boleh jadi jangan-jangan-jangan, kata ngau. Wow. Woi. Woi. Apa yang ini? Aku lihat. Sama. Nasib baik, aku dah mati terus lag. Oh, kena! Maaf, si korang tembak aku. Apa tu? Meletup sini, meletup sana. Apa jadi? Dia datang! Apa kau buat? Aku nampak! Asyik SD. Tapi kau tak mati! Asyik SD. Last game. Haa, okay. 12. Esok orang kiat kerja. Dah, nanti mak aku marah ni. Eh, hantar apa cerita? Dah keluar. Kau tengok aku tembak kat mana. Population kan tu? Oh. Aduh. What the fuck?